Mod. Fire in the hole. Oh, lari. Ah, kat window. Cuba kat window. Tak ada dekat situ kan. Tengok longkang lah. Fire window. Babi. Window kanan. Dia dah masuk. Tenon. Mission accomplished. Nice. Yeah. Rock and load. Hey, Roger. Go, move, go. Fire at will. Gas. Fire in the hole. Grenade. Tanya ada tu ke? Eh, dekat bawah, lagi manhole. Oh, tunnel bawah. Tapi dia, oh, situ kan. Eh, ada kini, ada situ. Depan ni? Haa. Oh, tanah sakit. Dekat tunnel, dekat tunnel. Ada situ. Tak ada siap kat situ. Dekat sana lagi. Mission accomplished. Ada satu. Oh, dah mati. Okay, ada claim one. Tengok, satu hit. Tu ke? Metal. Dekat tanda. Takkan kau. SL. Mission accomplished. Operation is a go. Fire in the hole! Fire in the hole!
Tak ada. Oh, yo. Aku tembak dulu babi. Itu adik tu. Save. Window seorang. Aduh, apa sih aku tengok banyak kan tak ada. Ish. Lol. Kenapa? Hah? Tak tahu aja sangat. Operation is a go. Tak ada klemo. Kawan dia? Asyik. Kat tengah. Dua. Yeah. Kelih mau apa ni? Tiga orang. Ada duduk kat tengah. Kini jangan tanda. Kini low ni. Yeah. Kau yang tanda. Nice. Just sedikit pun. Apa nama kau? Bus? Kedek. Tembus. Oh, babi. Kalong. Sakitnya. Best step. Go tu. Kiri ya. Ada rasa. Baik. Belakang kau. Ada lagi. Tapi bullet lah tu. Bully ada orang. Eh, diorang baru pakai sikit tu. Rasa. Rasi. Let's go. Nice. Exit. Teleport. Top eye gini. Mission accomplished. No.